Baik, lintas langsung dari Johor petang ini memberi fokus mengenai inisiatif kerajaan negeri membantu melancarkan proses vaksinasi dalam kalangan penduduk menerusi perkhidmatan pengantaran penerima vaksin ke pusat pengambilan vaksin PPV. Selain usaha wanita, orang kurang upaya yang menjalankan perniagaan dalam talian bagi menampung keserawatan penyakit jantung genetik dihadapinya. Terus saja bersama Anas Muhammad Nur di Johor Baru Anas. Ya Alif, terima kasih. Sebelum kita mulakan paparan penuh berita selatan tanah air, kita ikuti dahulu statistik vaksinasi di Johor setakat semalam yang menyaksikan 25.5% penduduk menerima dos pertama vaksin manakala 10.8% penduduk telah melengkapkan vaksinasi mereka. Kerajaan Johor menerusi pertubuhan kebajikan makmur negeri mengambil inisiatif menubuhkan perkhidmatan penghantaran GOVAC bagi penerima-penerima vaksin untuk mendapatkan suntikan vaksin mereka di Pusat Pemberian Vaksin PPV. Perkhidmatan percuma itu melibatkan 176 pemandu terdiri daripada orang awam termasuk mereka yang terjejas pendapatan akibat pandemik COVID-19. Pengurusi Pertubuhan Kebajikan Makmur Negeri Muhammad Hairi Mat berkata, setiap daerah mempunyai 5 hingga 10 pemandu bersedia untuk membawa penerima ke destinasi suntikan vaksin mereka. Sejak 14 Julai lalu Govec telah membantu menghantar seramai 596 penduduk ke semua PPV yang beroperasi dalam negeri. Untuk makluman semua kita mengambil penumpang-penumpang ini tidak kurang daripada 5 km dan tidak lebih daripada 100 km pergi dan balik. Itu yang kita punya syarat-syarat yang apabila masyarakat yang inginkan menggunakan perkhidmatan Govac ini mereka haruslah melalui satu Jumlah penumpang juga meningkat sejak Govac mula beroperasi pihaknya berharap trend tersebut dapat diteruskan bagi membantu kerajaan negeri mencapai imuniti kelompok Para penerima yang ingin menggunakan perkhidmatan Govac boleh membuat pendaftaran secara dalam talian menerusi Facebook dalam tempoh dua hari sebelum tarikh vaksinasi Bagi mengatasi lambakan kotak-kotak terpakai di sekitar kampus dan kawasan berdekatan, Universiti Teknologi Mara UITM Pasir Gudang Johor Bahru mengambil inisiatif mengitar semula bahan tersebut menjadi bahan pembelajaran kanak-kanak. Inisiatif dinamakan EduKids oleh Fakulti Kejuruteraan Mekanikal itu dijalankan awal Jun lalu berjaya mengumpul 200 kg kotak terpakai untuk dikitar semula. Ketua Kumpulan KIK Alchemist, uh, Alchemist UITM Pasir Gudang Dr. Siti Khadijah alias berkata lambakan kotak tersebut diperoleh ekoran, ekoran peningkatan aktiviti pembelian dalam talian oleh individu di kawasan tersebut. Antara produk dihasilkan ialah permainan kanak-kanak, pembelajaran kanak-kanak serta set catur bagi mengisi masa lapang kanak-kanak di rumah terutama semasa penularan COVID-19. Kami dapati banyak kotak-kotak yang diletakkan di luar pejabat jadi ia sedikit sebanyak mengganggu pandangan dan uh, lama-kelamaan kotak tersebut akan rosak dan tak dapat dikitar semula. Oleh itu uh, kami mengambil inisiatif ini dan mengumpulkan kotak tersebut uh, supaya uh, kami dapat mengguna semula kotak tersebut. Usaha tersebut dapat menyumbang kepada perkembangan minda kanak-kanak semasa pandemik COVID-19 sekaligus membawa impak positif kepada alam sekitar. Sejak dikesan menghidap penyakit jantung genetik Mei lalu, Syamil Azura Abdul Salam tekad menjalankan perniagaan menjadi ejen menjual produk makanan bagi menampung kos ubat-ubatannya yang tinggi. Berbeza dengan penyakit jantung lain, kondisi jantung dihadapi Syamil tidak boleh dibedah dan dia perlu mengambil ubat setiap hari yang menelan kos rm ringgit bagi tempoh sebulan. Lebih memilukan, Syamil turut menghidap kencing manis yang memaksa kedua-dua kakinya dipotong pada tahun 2019 dan tahun lalu. Juga menghidap penyakit paru-paru bengkak yang menghadkan pengambilan air olehnya kepada hanya seliter sehari. Ah, itulah yang masa saya masuk UAT bulan 5 tu hmm. ah, Saya ah, difahamkan Saya kena beli ubat lah kan Satu jenis ubat ni ah, Ubat ni ah, hospital tak tak dapat tanggung lah Tak dapat supply sebab Kos dia agak mahal Jadinya ah, saya kena cari alternatif lain lah Untuk saya ah, tampung ubat ni lah kan So kebetulan pula Masa tu saya dah buat paru rangup ni Jadi kami suami isteri Saga lah buat benda ni kan Sebab Dah tak ada fikir lain Kita, kita tak fikir dana, kita tak fikir apa orang kata uh, bantuan lain. Sebab memang susah kan nak dapat PKP ni kan banyak. Perniagaan Syamil dibantu suami Muhammad Nazri Kasim serta dua orang anak perempuannya yang masih bersekolah. Orang ramai boleh menyalurkan bantuan menerusi akaun Maybank Syamil di 1513-4205-7711 atau hubunginya di 012-744-0262. Baiklah, paparan tersebut mengakhiri laporan dari Selatan Tanah Air terus patuh SOP Kementerian Kesihatan walaupun anda sudah melengkapkan dos kedua vaksinasi anda. Kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Anas.